kita mendapati masalah bila tempat-tempat banjir, banyak ramai orang kena to go through the water, randuk air dan sebagainya, jadi bahaya. Oleh sebab itu kita telah buat keputusan untuk saya telah buat keputusan dengan rakan-rakan untuk membeli sebuah sampan dan kita serah kepada pasukan yang kita baru tubuh baru ni, pasukan skuad mutiara. Skuad mutiara ini khususnya satu pasukan yang yang ditubuh oleh Parlimen Bayan Baru bersama dengan Parti Keadilan Rakyat Negeri untuk mengenalpasti masalah-masalah yang wujud, khususnya bencana dan sebagainya, supaya kita boleh turun padang, identify dan membantu. Atas sebab itu, saya telah buat keputusan untuk menyerahkan sampan ini supaya skuad mutiara di menggunanya untuk kepentingan rakyat yang cemas. Ini sumbangan saya dapat sampan, sumbangan daripada, bukan saya beli, kita kawan-kawan ni sponsor. Selain daripada skuad mutiara, saya dan membantu-bantu ahli parlimen yang turun ke padang untuk identify masalah. Ahli-ahli majlis pun kerja kuat, termasuk mengadu-adun di kawasan Bayan Baru. Masalah penjaja, masalah kawasan kotor, mungkin sampah dan sebagainya, memang ahli-ahli majlis kita prihatin. It's basically serving the constituency lah. Jadi kita identify issue, the problems, dan juga pengaliran air melalui parit-parit yang sekarang ni dah jadi terlalu kecil apabila arus pembangunan berlaku. Jadi ini have to be addressed. Tapi bila kita bincang dengan JPS, ada perkara yang mereka tak, not within their jurisdiction. Mana kita kena pergi DO, lepas tu kita kena pergi ke MBBP. So banyak badan-badan. Oleh sebab itu kita perlu satu mesyuarat di mana semua badan terlibat. Kita boleh address dengan tiap-tiap jabatan atau badan kanun, boleh buat kerja-kerja yang mereka harus tetapkan, yang ditetapkan untuk mereka. Jadi mesyuarat yang akan melibatkan kesemua pihak ini akan diadakan pada bila? Kita dalam rancangan. To get all to sit one ni is not easy lah. And I will chair that meeting.